Di sini, kita ada pula wayar yang selalunya digunakan untuk membantu korang menarik wayar atau membantu untuk menolak penyumbatan yang ada pada pipe. Kita ada dua jenis pula wayar iaitu soft puller dan strong puller. Untuk kedua puller ni, ada beza dari segi ketebalan dia. Ramai teknisian menggunakan puller ni untuk menarik wayar. Korang pun boleh memasukkan puller ni ke dalam pipe PVC untuk membantu mengelakkan penyumbatan. Korang boleh menggunakan puller ni dan masukkan ke dalam casing untuk menarik atau memasukkan wayar. Cara penggunaan pun mudah sahaja. Korang perlu ikat wayar dan kemas menggunakan puller rope dan mudah ditarik keluar wayar. Jadi, kalau korang rasa korang berminat dengan produk ni, korang boleh dapatkannya di kedai kami.